بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين افضل الصلاه واتم التسليم على نبينا محمد وعلى اله وصحابته اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وبك اللهم نستعين اللهم افتح بخير واختم بخير واجعل عواقب امورنا الى خير يا رب العالمين شكرك بعد الله سبحانه وتعالى تسبقي كتاج بهريني سما دينان بوكو الامام النووي ينبرنام رياض الصالحين، ذن كتابه سمباي باب نمبو سمبلان ان شاء الله كتابه كان سمبوم هريني. الصحيحه المتصله للامام النووي انه قال في كتابه رياض الصالحين الباب التاسع قال باب في التفكر <سؤال> في عظيم مخلوقات الله تعالى وفناء الدنيا. وأهوال الآخرة وسائر أمورها وتقصير النفس وتهذيبها وحملها على الاستقامة قال الله تعالى قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا وقال تعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك الآيات وقال تعالى أفلا ينظرون إلى الإبن كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر وقال تعالى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا الآية والآيات في الباب كثيرة بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين رب العالمين باب قد من يتكن بفكية تنتان كبسارة المخلوق الله تعالى دان كرسكن دنيا دان dan perkara yang berkaitan dengannya dan kekurangan diri dan mendidiknya serta membawanya ke berpendirian lurus. Firman Allah so, taala al-Imam Al al-Imam An-Nawawi masa yang dia dah explain dekat bab nombor 8 kita sekarang ni bab nombor 9. Bab yang sebelum ni yang kita dah explain uh, apa ni minggu lepas dia kata babun fil istiqamah dan sekarang dia akan bagi tahu kita beberapa benda atau beberapa ayat dan hadis yang akan menolong kita untuk men, untuk istiqamah untuk membuatkan istiqamah okey so maknanya bab ni sebenarnya dia macam bab yang bersambung yang berkait dengan bab yang sebelum dia so sekarang dia akan bagi tahu beberapa ayat dan beberapa hadis yang macam mana kita akan tolong diri sendiri untuk Uh, istiqamah di atas taat Allah Subhanahu wa taala. Okey ayat yang pertama dan firman Allah Taala maksudnya katakanlah wahai Muhammad aku hanyalah mengajar dan menasihati kamu dengan satu perkara sahaja iaitu hendaklah kamu bersungguh-sungguh berusaha mencari kebenaran kerana Allah semata-mata sama ada dengan cara berdua yakni dengan orang lain atau seorang diri kemudian hendaklah kamu berfikir sematang-matangnya yakni untuk mengetahui salah benarnya ajaranku Ya, so maknanya yang di sini takwa Allah Subhanahu wa taala dan tafakur, ha, dua benda yang di sini. Kalau kita membuatkan takwa, itu akan tolong kita untuk istiqamah. Ini cara yang pertama, cara yang kedua untuk tafakur. Semua benda yang di antara kita. Walaupun beberapa berlakuan atau beberapa musibah yang kita dapat, kita akan fikir, kenapa Allah Subhanahu wa taala bagi saya musibah itu, bagi saya masalah itu. Mana ni ada satu benda yang kena tafakkur penting. Okay, walaupun tafakkur yang positif atau yang negatif, tidak ada masalah. Kalau ada satu masalah, itu satu tafakkur, tapi melalui cara macam negatif. Kenapa Allah, mungkin kita akan buat satu salah. Okay, so Allah bagi satu musibah untuk berfikir. Dan lagi satu, kalau yang positif, kalau tengok pada sedunia yang di sini kalau nature, kalau tengok pada hujan, pada semua benda yang di antara kita akan tolong kita atau push kita untuk tafakkur. Okey, ayat yang kedua. Dan firman Allah Ta'ala maksudnya, sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang, ada tanda-tanda yakni kekuasaan, kebiasaan dan keluasan rahmat Allah bagi orang-orang yang berakal. Iaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk dan semasa mereka berbaring mengiring dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi sambil berkata wahai tuhan kami tidaklah engkau menjadikan benda-benda ini dengan sia-sia maha suci engkau maka peliharalah kami dari azab neraka dan firman okay. Allah ayat yang di sini ayat di sini tak tahu dekat terjemahan dia tak kata al ayat kalau dekat bahasa Arab dia kata al ayat So, Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak al-ayat. Al-ayat maksudnya ya, di sini ada 10 ayat daripada surah uh, surah Ali Imran. Ada satu hadis yang Rasulullah uh, kalau Rasulullah bangun Rasulullah dia akan sebut uh, akan baca 10 ayat itu daripada inna fi khalqis samawati wal ard sampai uh, uh, 10, uh, 9 ayat yang seterusnya. Okey. So daripada ayat 190 hingga seratus uh, atau dua ratus boleh kata, macam sepuluh ayat sepuluh ayat itu selalu Rasulullah kalau dia bangun lepas tidur Rasulullah akan baca okay? sambil diri so, maknanya, uh, sambil duduk so, Rasulullah dia akan bangun daripada baring dan masa yang dia duduk sebelum bangun atau sebelum diri Rasulullah akan baca sepuluh ayat itu hadis Sayyidun Abdullah Ibn Abbas dia kata saya satu malam dia tidur sama dengan Rasulullah. Masa yang Rasulullah bangun, sebelum Rasulullah pergi dan ambil wudhu, Rasulullah baca 10 ayat ni. Okay. Masa yang lepas salat subuh, Sayyidina Abdullah bin Abbas dia tanya Rasulullah. Ya Rasulullah kenapa baca 10 ayat itu? Rasulullah dia bagi tahu dia wailun liman qara'ahunna walam yatta'idh bihinna awalam yatafakkar bihin ni wailun ada khilaf yani macam uh, satu dia akan masuk neraka contoh boleh kata uh, sebab buai ni satu wadi apa panggil wadi ya syekh Khalid syekh uh, Adib wadi lembah ah ha, macam lembah, lembah, lembah di dalam uh, di dalam neraka itu wadi so, nama dia Wailun. so dia akan tinggal dekat sana kalau dia baca 10 ayat itu dan dia tak fikir ha, dia kena fikir dan fokus apa maksud ayat yang di sini okey Ha, uh, so Rasulullah selalu baca 10 ayat ni lepas bangun. Naam. Okey. So Ustaz, maksudnya yang Imam Nawawi beliau sebut al-ayat dekat sini ni ialah 10 ayat yang terakhir surah Al-Imran. Ya, ayat. Uh, ha. Oh, okey, okey. Ana mutaassif. Okey, okay. ayat yang seterusnya dan firman Allah Taala maksudnya Maka apakah mereka tidak melihat unta bagaimana ia diciptakan dan langit bagaimana ia ditinggikan dan gunung ganang bagaimana ia, ganang bagaimana ia ditegakkan dan bumi bagaimana ia dihamparkan maka berilah peringatan kerana sesungguhnya kamu hanyalah orang-orang yang memberi peringatan ya yeah. so di sini Allah Subhanahu Wa Taala bagi contoh-contoh untuk orang Arab sebab uh, orang Quraisy orang Arab yang mereka terima buku ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala so Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka beberapa contoh yang ada di dalam uh, kalangan mereka mereka ada nampak macam unta mereka ada nampak bukit ada nampak uh, langit atau bumi ah ha. so dia akan bagi mereka contoh-contoh yang ada dekat tempat mereka tapi kalau tempat kita kita boleh fikir macam mana hutan macam mana uh, semua benda yang ada dekat uh, tempat kita sungai-sungai ah -sungai, uh. so kita akan fikir uh, macam mana dia air itu dia selalu dia pergi ah uh, contoh semua tafakur itu kalau Tujuan kita atau target kita untuk uh, apa ni in pada Allah Subhanahu taala atau kita nak sampai macam mana uh, taazim kepada Allah Subhanahu taala itu semua akan dapat pahala. Okey ayat yang seterusnya. Ustaz, yang al-ibil kat sini ibil yang ibil Nabi Saleh ke ataupun ibil yang biasa bangsa Arab. Yang biasa yang mereka nampak. Ha, kalau kepada kita hmm. kalau pergi haji dan umrah dan kita pergi dan nampak ابني أه... أنتيتو ديما تشم بسا دان أه... يعني ادو سبحان الله كلاو كي تنبا دي مشم صفات ديالاين لاين ما ساي كي تنبا كي تاكن تينو لا ما الله سبحانه وتعالى من جيب okay. ولو كون دي دلام تفسير افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت بوكاني مشمنا الله من جيب كان ديه دي تا خلقت دي سين من مشمنا ملاهر كان اتو Uh, apa ni bersalin ah uh, boleh kata macam mana dia keluar daripada uh, uh, dari satu unta atau satu baby dia keluar daripada satu yang lain uh, Allah suruh mereka untuk tengok macam mana bersalin ah uh, itu satu mawazah kepada kita enam hmm, okey dan ayat seterusnya dan firman Allah Maka adakah mereka tidak berjalan di atas muka bumi sehingga mereka dapat melihat yang ini dapat berfikir? Ya, yeah, ni nasihat atau, atau ni ayat macam nasihat untuk setiap orang yang dia suka travelling. Okey, travelling itu adalah boleh membuatkan dia kerana Allah Subhanahu Wa Taala atau dalam taat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tujuan kita untuk travelling itu bukan untuk seronok sahaja, bukan untuk gembira sahaja. Kalau tujuan kita untuk uh, tengok macam mana ada mukjizat atau ada satu karamat di dalam sedunia dan kita uh, macam increase أو إيمان الله سبحانه وتعالى. إذو سبناه يساتو كليبهن. آه. الله سبحانه وتعالى. فينظرو فينظرو دي سيني أم باعتبار أتو عبرة قال ومن الأحاديث الحديث السابق الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Then Dan antara hadis-hadisnya adalah hadis yang telah disebutkan sebelum ini yang ini orang yang berakal adalah orang yang mampu mengawal nafsunya. Ya. Wa amila lima ba'da al-maut. Tak, ya, tak ada. Tak ada. Okay. Matan pun so, tak orang ada. orang yang pandai yang dia semua amalan dia amal-amalan amal, dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tak buat apa-apa amal yang untuk dunia atau untuk uh, diri sendiri atau uh, untuk apa yang dia suka sebenarnya. ينبالغ بنتك كتا منبوات كان ديا كران الله سبحانه وتعالى وعمل لما بعد الموت سمو عمل عمال, عمال ديا سلباس ديا ماتي اه ينبالغ بنتي باب يان ستروسنيا قال باب في المبادرة للخيرات وحثي من توجه لخير على الإقبال عليه بالجدي من غير تردد قال الله تعالى فاستبقوا الخيرات وقال تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماء وأنتم الأرض الآية dan firman Allah Taala uh, dan bab pada menyatakan bersegera ke arah kebaikan dan galakan kepada sesiapa yang ingin melakukan kebaikan supaya mengutamakannya tanpa teragak teragak-agak Maka uh, uh, firman Allah Ta'ala, maka hendaklah kamu berlumba-lumba lah mengerjakan kebaikan. Ya, yeah, so that, di sini uh, berlumba-lumba maknanya dia macam laju betul? Atau betul. dia macam uh, competition, ha, ada macam musabaka. Kita ada untuk competition siapa yang dia akan menang. Ramai orang masa yang dia masuk masjid, dia duduk dekat belakang. Kenapa tak pergi ke, ke depan? Sebab ke depan itu adalah syurga yang ke, yang pertama dan yang kedua. Kenapa dia pergi yang ketiga atau yang keempat? Ataupun ada dua orang, dua-dua yang dekat garisan yang kedua atau lain yang kedua dan mereka fight. Dia kata silakan, silakan. Dia kata tak, tak, tak. Kamu yang silakan, silakan. Jangan buat macam tu. Terus masuk. Ha. Ah. Sebab Rasulullah bagi tahu, kalau walau yajidu illa ayyastahimu alaihi lastahamu alaihi kalau mereka akan fight pada line yang pertama atau garisan yang pertama mereka akan fight sebab garisan yang pertama yang paling penting sebenarnya so la, la ni ada satu kaedah la ithara fi ta'at ad. tidak ada ithar atau tidak ada uh, atau boleh bagi kepada orang lain satu ta'at kalau kita dapat satu ta'at kita terus ambil ta'at itu jangan tunggu kepada orang yang lain okay, kita ambil dulu Nah, ayat yang kedua. Dan firman yeah. Allah Ta'ala maksudnya Maka bersegeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhanmu Dan syurganya yang seluas lapisan langit dan bumi Yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa Okey, tak ada tahu perkataan yang di sini Ya, perkataan yang di sini yang bersegera ni apa maksudnya? Ini maknanya baik atau macam macam negatif? Macam mana ya Syekh uh, yang baik mana cepatlah ah, yang baik sebab mana kalau bahasa Arab ni syari'u ma macam 'ajalah satu orang yang dia selalu macam apa ni selalu dia cepat atau selalu suka kalau semua benda dia cepat okey oh. itu maksud dunia. so kadang-kadang al-'ajalah al atau yang cepat itu macam tak baik mungkin kita akan silap atau tersalah apa-apa semua tapi untuk taat Allah Subhanahu wa ta'ala tidak ada Ya, walaupun ramai orang dia kata tak, fikir dulu tak. Kalau taat Allah SWT, terus membuatkan dia. Macam dia nak bagi sedekah. Kalau dia fikir atau dia dapat sedekah itu, dia nak bagi kepada satu orang fakir miskin, terus bagi dia. Walaupun selepas dia bagi, dia rasa macam, Ya Allah, kenapa saya bagi saya? Mungkin dia tak mustahak. Atau mungkin saya boleh bagi kepada satu orang yang lebih binting atau lebih berhajat pada orang itu. Uh, tak apa. Macam yang paling penting kita akan bagi, terus akan bagi dia. Okay. وسارعوا كم من كم شم... أه... قال واما الاحاديث فالاول عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا رواه مسلم حديث maksud حديث Yang pertama daripada Abi Hurairah radhiyallahu an sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bersegeralah beramal sebelum datang fitnah-fitnah seperti potongan-potongan malam yang gelap gelita di mana seseorang pada waktu pagi menjadi mukmin namun pada waktu petang telah menjadi kafir dan pada petang dia seorang mukmin namun pada pagi hari telah menjadi kafir dia menjual agamanya dengan sedikit perhiasan dunia hadis riwayat Imam Muslim So maknanya kadang-kadang satu benda yang paling kecil yang kita tak nampak sebenarnya dia bahaya sebab dia macam pintu yang kita dah buka. Tak tahu apa ada di belakang dia. Tengok yang contoh yang Allah, Rasulullah dia bagi di sini dia kata kaqita'il lailil muzlim dia macam gelap sangat yang hitam yang tak boleh nampak apa di belakang dia. So masa yang kita ada pintu yang kita tutup pintu itu di antara kita dan maksiat itu jangan buka pintu.

فسلم ثم قام مسرعا فتخطى رقاب الناس الى بعض حجر نسائه، ففزع الناس من سرعته، فخرج عليهم فراى انهم قد عجبوا من سرعته، قال ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت ان يحبسني فامرت بقسمه رواه البخاري، وفي روايه له كنت خلفت في البيت تبرا من الصدقه فكرهت ان ابيته، والتبر قطع ذهب او فضه. Maksud hadis yang kedua daripada Abi Sirwaah Uqbah bin Al Harith radhiyallahu anhu katanya saya mengerjakan salam asar di Madinah di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda mengucapkan salam kemudian berdiri dengan cepat lalu melangkah di antara bahu-bahu para jemaah menuju sebahagian bilik isterinya para sahabat sangat terkejut dengan sikap baginda yang tergesa-gesa itu Kemudian baginda keluar menghadap mereka dan baginda melihat betapa mereka terkejut melihat sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tergesa-gesa itu. Baginda bersabda, "Saya ingat sesuatu berupa seketul emas yang ada pada kami. Saya tidak suka kalau ia menahanku. Maka segera aku perintahkan untuk membahagikannya." Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Dalam satu riwayat oleh Imam Al-Bukhari, "Saya meninggalkan di dalam rumah seketul emas hasil sedekah." Saya tidak suka kalau saya sampai memilikinya. Atibru At adalah ketulan emas atau perak? Menhanku. Eh? Menhanku. Okey. Ini, untuk perkataan ni yang menhanku, ulama kita ada khilaf. Apa maksudnya yang menhanku di sini? Okey. So, kalau dalam bahasa Arab, fakari itu an yahbisani. An yahbisani macam penjarakan saya. Ha, itu boleh kata. Fakari itu an yahbisani. So, mereka kata apa maksud perkataan yang di sini? Ah, ha, maksudnya duit atau harta yang kita memiliki, yang kita ada mungkin ah ha, mungkin dia akan halangkan kita pada syurga. Ah, ha, macam tu. Sebab kalau kita ada banyak harta, kita macam ta, uh, macam terlupa untuk uh, keluarkan zakat atau terlupa untuk bagi orang fakir miskin sebab kita sibuk selalu sibuk sewok, Okay? Ha, mereka kata itu maksudnya fakar itu ani habisani. Ini satu. Yang kedua biasanya Rasulullah kalau dia habis salat dia akan duduk. Dia tak tak gerak macam keluar daripada masjid atau tak dia akan buat ibadah dia akan sambung ibadah selepas salam. Okay itu sunnah Rasulullah. Ramai orang dia kata macam uh, zikir itu selepas salat macam uh, bid'ah atau satu orang dia kata uh, tak bayar duduk kena sambung. Uh, ada banyak opinion sebenarnya. Tapi min ikuti hadis ni Rasulullah kalau dia habis dia selepas salam dia akan duduk dan zikir kepada Allah Subhanahu taala. Akan okay, yang kedua, yang ketiga eh uh, eh uh, ya uh, di sini hadis yang di sini uh, Rasulullah selalu dia nak menyujuk. walaupun dia tahu uh, benda itu dia ada dekat rumah dia, tapi masa yang Rasulullah dia buat satu benda yang depan sahabat semua sampai mereka macam takut ah. Huh? Macam mereka takut nak ajar mereka. Kalau ada satu apa ni, satu emas atau satu berak dekat rumah, rumah kita, itu macam bahaya. Kita akan takut. Bukan yang kita seronok. Ha, kita selalu bagi fisa bilillah. Okay, so Rasulullah dia nak ajar semua sahabat. Okay. Ustaz, uh, hadis, uh, nah. Ustaz, saya nak tanya, Ustaz. kalau uh, sah sahih ke yang ada hadis tentang Salina Abdul, Abdul Rahman yang dia lambat masuk syurga kerana harta dia? يا أده ده لقي ساتو ساتو آيات ساتو آيات يعني سورة،, اه سورة الأعراف جزاك الله خير شيخ إني ساتو آيات إن يعني الله سبحانه وتعالى برفرمان ذكر سورة الأعراف وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كُلًّا بِسِمَاهُمْ الأعراف نيساتو جروب ساتو جروب يعني أهل أهل عدالة ملية سبلانية orang yang mulia macam Sayyidina Abu Bakar, Umar Osman, mereka tak masuk syurga dulu. Yang sama dengan seorang fakir dan miskin. Dalilnya, masa yang Rasulullah dia nak buka pintu syurga, siapa yang akan buka sama dengan dia? Tangan Rasulullah sama dengan tangan eh, tangan orang itu. Siapa? Satu orang perempuan. Satu orang perempuan yang dia kafalah kepada anak-anak eh, yatim dia. Okay. So mana Abu Bakar? Kenapa Abu Bakar dia tak buka sama dengan Rasulullah? Atau Sayyidina Umar, Osman, Ali. Semua orang yang mulia, mereka tak masuk syurga dulu. Mereka akan tunggu dekat satu, apa panggil dia? Satu kantarah, apa panggil dia? Gerbang ke apa? Boleh kata gerbang. So mereka akan duduk dekat sana, di bawah gerbang itu. Dan mereka akan discuss. Macam Sayyidina Ali dan Muawiyah dia akan duduk siapa yang salah siapa yang betul mereka akan bincang dah maafkan saya ya, ya saya dah maaf ni boleh maafkan dia mereka akan memaaf di antara each other dan baru mereka akan pergi dan masuk syurga tapi orang fakir miskin dah masuk sebelum itu faham ni sama juga kalau orang yang muda kadang-kadang mungkin tak masuk okey indi lagi satu qala fatakhata raqaba anas ila ba'd hijr rasul dia nak masuk ke satu bilik Uh, isteri dia. Uh, so maknanya yang sebelum ni al masjid al Nabawi sebenarnya bintu-bintu uh, rumah Rasulullah atau bilik-bilik isteri Rasulullah dia buka terus ke masjid. Kalau buka bintu terus akan masuk. Uh, macam tu. Bukan yang macam uh, bintu uh, apa ni bintu depan rumah dia macam dekat luar dia perlukan untuk pusing untuk masuk masjid Nabawi tak. Dia akan buka terus dia masuk. So kalau pintu buka, sesiapa yang di dalam masjid boleh nampak apa ada di dalam di dalam rumah, di, di dalam bilik. Aa, sebenarnya itu kenapa satu hari sebelum Rasulullah sebelum wafat Rasulullah satu tahun dua tahun Rasulullah dia suruh semua sahabat untuk tutup pintu itu. So semua sahabat tutup. Macam Sayyidina Umar dia ada satu pintu yang khas ni rumah dia dia buka dia masuk terus masuk masjid. So Rasulullah dia suruh mereka tutup semua kecuali pintu Sayyidina Abu Bakar. Okay, So ni satu kelebihan atau satu apa ni uh, fadilat kepada Sayyidina Abu Bakar Rasulullah tinggal pintu dia. So dia terus buka dan masuk masjid. Tak payah pusing untuk masuk masjid. Ya. Yeah. Seb sebab, tu ada hadis se yang sebab tu ada satu hadis yang Rasulullah bagi uh, isteri dia sikat rambut baginda kan? Ah tengok kan? ah ya. Yeah. Oh. Qala li, li Sayyidatuna uh, Aisyah qala nawilini al khumrata min al masjid ya suruh uh, Aisyah untuk ambil satu satu kain daripada masjid dan dia kata ya Rasulullah saya haid ada haid qala inna haidataki laysat fi yadiki okey haid itu bukan di dalam tangan kamu ah ha, itu maksudnya so lepas tu dia, masuk dan ambil faham ah ha, itu maksudnya Ya Rasulullah sikat rambut yang Aisyah sikat rambut Rasulullah tu ada. Yang sikat rambut Uh, ni di dalam bilik. Di dalam bilik. Uh, dalam bilik. Uh, di dalam bilik. Uh, ada lagi satu hadis masa yang Rasulullah tengah malam atau waktu tahajud Rasulullah dia keluar daripada bilik Sayyidatuna Aisyah dan pergi ke Al-Baqiyah. Okey. Uh, ataupun kadang-kadang Rasulullah dia masuk masjid dan dia salat qiyamul lail dekat masjid. Dan Aisyah dia akan masuk. Ah, uh, Macam mana dia masuk? Sebab pintu sahaja. Buka pintu masuk masjid. Kita okay? tu pintu dia dekat bilik dia. Itu kenapa masa yang kita pergi dan di, kita mari ziarah Rasulullah dan Abu Bakar macam ni macam tahu ni yang bulat itu. Dia tepi-tepi masjid. Betul-betul. Sebenarnya yang bulat itu yang kita nak, nak nampak ke dalam ni pintu sebenarnya. Ni adalah pintu. So ini zaman mereka macam tu. Buka pintu masuk masjid. Nah. Okay. Al-Hadithu al Thalith Qala Anjabin Radiyallahu Anhu Qal قال رجل النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد أرأيت إن قتلت فأين أنا قال في الجنة فألقى تمرات كن في يدي ثم قاتل حتى قتل متفق عليه Masuk yang ketiga daripada Jabir radhiyallahu anhu katanya telah berkata seorang lelaki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika waktu perangan Uhud adakah kamu nampak di manakah kedudukan aku jika aku terbunuh jawab baginda di syurga Maka dia melontarkan buah-buah tamar yang di tangannya. Kemudian dia saling berbunuhan, iaitu berperang sehingga dia terbunuh. Hadis dari Imam Al Bukhari dan juga Imam Muslim. Ni kelebihan husnul zan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa. Kalau kita suka jumpa Allah Subhanahu Wa Taala, Allah suka jumpa kita. Okay? Itu husnul zan. Husnul zan akan bawa kita ke syurga sebenarnya. Nampak. الرابع عن ابي هريره رضي الله عنه قال: جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله اي الصدقه اعظم اجرا؟ قال ان تصدق وانت شحي وانت صحيح شحيح تخشى الفقر وتامل الغنى ولا تهمل حتى اذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان، متفق عليه الحلقوم مجرى النفس والمريء مجرى الطعام والشراب. Masuk hadis yang keempat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya telah datang seorang lelaki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka berkata lelaki itu wahai Rasulullah sedekah yang manakah yang paling besar pahalanya baginda menjawab engkau bersedekah ketika engkau dalam keadaan sihat dan bakhil dengannya engkau masih merata, merasa khawatir kekurangan dan mengharapkan kekayaan dan engkau tidak menangguhkannya sehingga roh sampai pada halkum yang ketika itu engkau akan berkata untuk si fulan sekian, untuk si fulan sekian. Padahal waktu itu ia yakni harta telah menjadi milik ahli sifulan si fulan yakni ahli waris. Hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, al-hulkum tempat berlarinya nafas yakni saluran pernafasan dan al-mari yakni tempat berlarinya makanan dan minuman yakni saluran makan, makanan dan juga minuman. Ya, yeah. so walaupun kita macam tak ada banyak duit, tak ada banyak harta, tapi bagilah fisabilillah sikit itu kalau bagi dia di dalam masa yang susah itu lebih baik kalau kita bagi dia masa yang kita dah jadi kaya. Rasulullah bersabda, sabaka mi'ata dirham. Ada satu dirham, dia lebih baik pada seratus ribu dirham. Kenapa? Sebab dia bagi dia dekat zaman yang susah. Ataupun masa yang Orang fakir datang kepada dia, dia minta untuk sepuluh ringgit sahaja. Dia kata tak apa. Datang esok saya akan bagi seratus. Kalau bagi sepuluh itu lebih baik kalau bagi seratus esok. Okey. Sebab hal dia, dia lebih penting. Atau kita tidak tahu kalau boleh hidup sampai esok. Ha. Uh, so maknanya sepuluh ringgit itu lebih baik kalau bagi esok seratus, 100 seratus uh, 100 atau seribu. Di sini sama juga. Kalau dia bagi dekat zaman yang susah, itu lebih baik. Kalau dia apa ni melewatkan dia okey wa anta takhshal faqra dia takut kalau dia bagi 10 ringgit tak dapat 10 ringgit sebab total duit yang dia ada 10 ringgit sahaja okey qala takhshal faqra wa ta'mal ghina dan dia harap akan jadi kaya ha. itu keadaan dia okey ha qala wala tuhmil jangan tunggu kalau dia tunggu tak tahu apa yang berlaku nanti ha. So mananya uh, kita ni boleh berkaitkan hadis ni dengan hadis sabaqad dirhamun mi'ata alfi dirham. Ni satu. Yang kedua, ramai orang dia kata, okey, sebelum saya mati, saya akan membahagi semua uh, apa ni semua harta saya. Itu salah, tak boleh buat. Ramai orang dia bawa satu lawyer dan dia akan minta dia untuk membahagi mengikut syariah. Kenapa? Saya takut kalau waris-waris saya akan mereka akan gaduh. Atau mereka akan fight. Itu salah. Itu bukan hak kamu. Itu Allah bunia. Kalau dah mati. Nanti. Apa ni. Waris-waris kamu. Dia akan ambil. Kalau mereka ada khilaf. Atau mereka macam. Ada fighting. Mereka macam. Macam potong selatur rahim. Itu bukan. Bukan masalah kita. Sebab kalau kita membahagi. Masa yang kita di dalam hidup. Itu salah. Ha. So maknanya kita akan tinggal semua. Jangan membahagi. Kalau dah mati. Mereka akan apa ni ada satu kefahaman di antara mereka. Okey ramai orang dia fikir State. itu lebih baik tapi itu salah sebenarnya. Tak boleh membuatkan dia. Okey. Ustaz, kalau dia bahagi masa mula-mula lagi dulu. Mana ha, walaupun dia pun pun itu pun. itu salah sebenarnya. Walau kalau lebih baik untuk semua waris-waris kalau mereka lepas macam ayah atau ibu dah menengah, mereka duduk balik dan kata apa yang ayah dan ibu dia bagi tahu jangan ikut. Itu macam nasihat sahaja. Le tak dia di sini. Okey. Kalau kita nak tulis di dalam wasiat boleh. Tapi jangan membahagi dulu. Jangan membahagi dan pergi ke uh, apa ni tak tahu dekat mana dan dia tulis di atas uh, apa ni perjanjian ni untuk si uh, ni uh, ni untuk siapa dan dia akan sign. Dan lepas tu dia chop dekat ni government. Itu salah sebenarnya. Kalau dia tulis wasiat tidak ada masalah. Wasiat itu macam wasiat sahaja. Okey. Tapi apa yang selepas dia untuk membahagi atau dia nak apa ni confirmation atau nak bagi tahu dekat macam EPF atau nak bagi dekat uh, apa ni government itu salah sebenarnya tak boleh buat. Okey. ni yang kedua. Yang ketiga dan yang terakhir, uh, kalau satu orang dia membahagi semua harta dia fi sabillillah, okay? semua harta dia fi dan dia kata kalau saya mati semua harta saya fi semua waris warisnya tak ada tak dapat. Betul? Ah, tak betul. Okey, macam mana? Satu bertiga sahaja, apa yang dia bercakap, kita akan ambil satu bertiga. tiga. fisabilillah. Yang baki, kita akan bagi balik kepada waris-waris dia. Okey, sampai di sini, insyaAllah. Dan kita akan sambung minggu depan. Subhanakallah wa hamdik. Nasyadu la ilaha illan. Astaghfirullah wa natubu ilaik. insana fi khusr. Illa aman amal salihat. Wa taasubil haqqi wa taasubil sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته جزاكم الله خير جزاك الله خير ان شاء الله بارك الله